Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para hakim penentu juara, rakan-rakan dan sidang pendengaran yang saya kasihi. Pandemi COVID-19. Begitulah bunyi tajuk syarahan yang saya akan sampaikan pada hari ini. COVID-19 ialah pandemik penyakit coronavirus 2019 yang berlaku secara global. Pada mulanya, wabak ini telah dikesan di Wuhan, China pada bulan Disember 2019 dan telah diiktirafkan sebagai pandemik pada 11 Mac 2020. Hadirin yang saya hormati, wabak ini dianggap paling mudah untuk dijangkiti apabila bertemu seseorang yang mengalami beberapa simptom seperti sakit tekak, selsema, bersin, batuk dan demam. Sekiranya seseorang itu mengalami beberapa simptom yang saya perkatakan tadi, mereka seharusnya berjumpa dengan doktor ataupun berada di dalam rumah dan perlu melaksanakan kuarantin selama 14 hari. Wabak ini telah mewujudkan kehidupan norma baharu dalam kalangan masyarakat kini. Hari demi hari, kes harian positif semakin meningkat. Jadi, bagi memelihara dan membendung pandemik COVID-19 ini, kerajaan telah melaksanakan SOP yang berkaitan dengan Perintah Kawalan Pergerakan bagi mengurangkan risiko berjangkit. Hadirin sekalian, wabak ini telah memberikan kesan buruk kepada ekonomi negara dan sosial. Hal ini kerana sesetengah kedai yang harus ditutup mengakibatkan ramai rakyat yang telah hilang pekerjaan. Bukan itu sahaja, ia juga telah memberikan kesan buruk kepada pelajar-pelajar sekolah. Pembelajaran yang seharusnya dilakukan di sekolah terpaksa dibatalkan. Hadirin dan hadirat sekalian, kesimpulannya di sini, kita mestilah berhati-hati dalam apa jua keadaan bagi memelihara dan menjaga keselamatan antara satu sama lain. Kita mestilah mematuhi segala arahan SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Contohnya, pakai pelitup muka serta bahan pencuci tangan, jarak 1 meter antara satu sama lain dan sentiasa mengamalkan 3S iaitu elakkan sesak, elakkan sempit dan elakkan sembang dekat-dekat. Hadirin yang saya hormati, marilah kita bersama berdoa agar kita sentiasa dilindungi oleh Allah SWT dan supaya wabak ini berakhir dengan segera. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judhani wa min sayyi'il askam. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.